Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, saudara semua, apa cerita? Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam. Selasa. So, apa cerita semua? Apa cerita anda semua? Saya cuma nak live sekejap saja dan untuk menghiburkan siapa yang nak... Okey, siapa nak bersembang? Siapa nak bersembang? Silakan. Nak sembang mengenai apa? Sekarang kita sibuk eh. Oh. Right. Apa khabar semua? Apa tajuk perbincangan yang baik? Apa cerita? Apa kuis nak jawab? Apa kita boleh berkongsi? Apek ni suka berkongsi bab ada filter, tak nak filter ni handsome sangat. Apek suka berkongsi bab unschooling, iaitu anak-anak ni sebenarnya Allah dah jadikan kita semua dah jiwa itu dia ada minat tersendiri dan dia adalah kebolehan sendiri. Dia nak buat sendiri. Tapi sistem sekolah, kita semua tahu kita tak mau kritik kerana kita tak ada jawapan. Maksudnya, jawapan hanya dengan Allah. Kita semua masing-masing perlu berikhtiar. Perlu mencari jalan keluar lah dalam apa jua kita buat. Ya. So, tak ada benda nak kritik. Banyak orang kritik ini type A, type B, type C ke... type K ke, tak ada benda nak kritik. Kita sendiri berjaya ke tidak? Kita sendiri ada jawapan tak? Sebagai orang Muslim pun diet, lupa saya eh? Kita ni boleh tak menyelesaikan masalah diri kita sendiri dulu eh. Sebelum kita cerita orang lain kan, jadi kalau kita berkongsi, saya tengok dua je lah orang yang ada masalah. Kebanyakan ni akan mencarilah. Kalau kita tak ada masalah, kita tak akan mencari. Ya. Yeah? Kenapa saya pergi belajar agama dulu, Islam ni? Yeah? Kerana ada masalah lah, masalah hidup. Kenapa orang hantar anak dia pergi madrasah? Tak nak hantar sistem sekolah. Tak percaya ke sistem sekolah? Apa buruknya sistem sekolah? Sistem sekolah ni standard, struktur. Masih dikawal. Tak ada pemberontakan besar-besaran. Apa cerita? Apa cerita gitu? Apa punya komputer dah tukar jadi Ubuntu lah. Nah, Ubuntu. Pasal yang Windows tu dah condemn. Ya? Windows dah condemn. Semalam Apek jumpa sekumpulan siswaza final year bahagian fotografi Atlam multimedia kritik. Ada satu universiti berdekatan Cyberjaya ni. Bersembang mereka lah bagi wawasan, saya bagi wawasan lah kepada orang-orang muda Gen Z ya, yang lahir 2000 ke atas. Mereka lahir dalam keadaan sudah ada broadband. Broadband datang ke Malaysia 2003. Saya pernah memasang. Saya antara yang mula memasang. Mereka belum lahir lagi. Jadi mereka berbesar dalam alam yang internet sudah broadband. 384 kbit per second. Orang lahir sekarang tahun 2000 Gen Z ini semua dah ready. Yang tahun 2000, ini dah 20 tahun kemudian, 2024. Orang yang lahir tahun ini akan besar dalam alam AI, robotik. Dikelilingi dengan padu digital. Cucuk sini sana. Apa nak buat? Ya. Baru-baru ni saya dengar ada majlis berkumpul PPIM bersama NGO-NGO, aktivis yang... anti IHR, WHO, KKM, Bakar Sinun,
Apep pun dari satu segi anti, tapi Apep punya tindakan ialah move on. Kita cari kejayaan, balas dendam yang paling baik, balas dendam yang paling seronok, revenge. Ini budak-budak gamer ni saya beritahu, awak mesti balas dendam terhadap sistem. Macam mana kita balas dendam terhadap sistem? Kita godam dia. Kita ialah sistem. Kita guna inilah sistem. Dia dah tahu apa kita cakap. Macam mana nak lawan sistem? Senang aja, awak berjaya. Awak berjaya, awak kaya. Awak boleh buat LLM, lama. Tahu tak? LLAMA 3 itu adalah sistem programan yang anda boleh memprogramkan AI sendiri. Berapa orang sini boleh buat AI? Apek pun tak sempat. Apek tahulah. AI datang, suka tak suka mesti kita kejar. Ini Apek. Kita tak ada masa lapang. Kerana alam dunia sentiasa bergerak. Mengikut Ibn Taymiyah, Allah bergerak. Oh, orang cap Ibn Taymiyah kapir, eh. Ibn Taymiyah pula cap orang lain kapir. Dia cap Ibn Arabi kapir, Ibn Arabi cap. Cap mengecap tak ada masalah, tuan-puan. Kita tak ada masa nak cap orang. Kita penuh dengan cabaran hidup sendiri, anak-anak sendiri, diri kita sendiri. Jadi mana ada kita ada masa nak kritik orang? Kita nak kritik type C, type Y, type Bani Israel. Masalah di Gaza. Bolehkah kita pergi sana perang? Jom. Kan? Sepatutnya semua mereka keluar di sana, kita bersatu dan kita kembali ke Baitul Muqaddis. Tapi kita tak lakukan. Kita duduk sini senang. Tengok sekeliling kita. Kita semua hidup senang, betul tak? Kita ni Allahu Akbar. Kita ni consumer. Semua kita adalah pemakan, peminum. Ambil sajalah apa racun yang diberikan. Lepas tu ambil ubat. Saya pun ada ambil ubat ni, zinc. Ambil apa? Magnesium, cod liver oil, marmite. Ambil lah probiotik. Jadi kita nak hidup organik. Ya, kita nak hidup. Bismillah. Kita nak hidup yang sihat. Ini dia. Kita perlu farmasi. Kita minimalkan interaksi dengan bahan-bahan bertoksik dan beracun. Tapi sejauh mana kita boleh hidup bebas? Beritahu saya, siapa yang hidup bebas tak ada dalam sistem ini. Tidak ada dalam TikTok ini. Walaupun tak tonton ini, semua yang orang yang anda kenal, mereka tak dapat hidup bebas. Kita tak boleh bebas. Rasulullah masa pergi ke gua di Hira, itu tanda dia tak bebas. Dia mengakui dia kena cari sesuatu. Dia berusaha. Tahu tak anda bahawa Allah tidak memilih sebarang Nabi atau Rasul. Orang tak faham. Allah mengutuskan risalah. Siapa yang ambil? Rasulullah kebetulan ambil. Jibril datang kata, ikrok. Kalau Rasulullah tak mau, dia lari. Tak jadi ya. Dia ada kebebasan. Ada Nabi yang menolak. Ada Nabi-Nabi yang gagal. Ada Nabi-Nabi yang lupa, lalai. Ya? Ya. Ada 124 ribu Nabi kan? Ya. Jauh pula fikir. Tapi fikiran ini ialah untuk diri kita. Kalau kita sedar bahawa Rasulullah SAW adalah seorang manusia biasa yang memilih sendiri untuk melangkah kepada Allah. Hadis sahih. You kata hadis sahih. Sebenarnya tidak ada hadis sahih melainkan kalamullah. Kita orang yang tunduk menerima kalamullah. Tapi kita jangan ambil Quran saja. Kerana Quran sebut tentang Allah. Allah saja. Hasbunallah ni mawakila. You mesti bezakan antara syariat dan hakikat. Kita guna syariat untuk sampai hakikat. Ya? Kita guna jalan untuk sampai destinasi. Lepas ni kita keluar jalan. Bukan boleh terbang. Terbang pun guna udara. Kapal terbang pun guna udara. Kalau tidak, besi tak akan terbang. Ya? Ini dunia asbab. Awak nak hidup, awak kena dengar, awak kena cakap, awak kena berfikir, awak kena kerja. Awak nak minta duit pun, awak kena usaha. Tuan, tolong bagi saya duit. Itu usaha. Awak jumpa dengan bos KK Mart. Tuan KK Mart, saya minta duit sikit boleh tak? Saya nak buat bisnes. Saya buka KL Mart ke apa. You buat usaha. Tak ada orang yang hidup mengemis pun orang berusaha. Dia kena cari tempat, duduk tepi jalan ke, pakai pakaian yang
apa ni, menyediakan ya, cobek sini cobek sana, basuh hulur tangan, minta sedekah tu satu kerja lah. Itu sebab dia kaya. Kita bukan kritik, kita berpuasapa. Itu beza eh. Salam tuan. Kita di mana ni? Apa kita boleh cerita hari ni? Sekejap saja. Saya sambil menunggu tim saya, tim kreatif saya. Saya tengah buat satu learning management system untuk satu telco. Ya, itu itu asbab dunia. Wah, Palestin. Saudara dari Palestin, saudara pergi Palestin. Jom kita pergi Palestin. Maaf ya. Kepada saya, penyelesaian masalah Gaza ialah semua orang keluar dari Gaza. Semua orang keluar dari Palestin. Bersatu. Oh, bersatu saja. Kufur tamat. Saya ulangi. Umat Islam bersatu. Keluar daripada tempat yang dia disembelih. Ini syariat. Ini syariat. Jangan ditipu oleh pemimpin. Pemimpin gerakan ini, gerakan itu. Saya pernah jumpa mereka. Mereka duduk di mana? Di London, tuan-puan. Di London, di New York. Bukan di Gaza. Okey? Uish, dah setuju lah. Senang je setuju. Perlukah saya naikkan suara? Perlukah saudara kita naikkan suara? Ini penyokong eh. Begini saudara. Salahuddin eh. Salahuddin Al-Ayubi. Dia pergi Baitul Muqaddis. Bukan tiba-tiba. Satu hari pagi dia tiba sana dengan 100 ribu, 200 ribu tentera. Well, dah tengok film. Apa? Kingdom of Heaven. Bagaimana Salahuddin tiba-tiba sampai ke Baitul Muqaddis. Baca sejarah dia. Dia berperang sesama umat Islam dulu. Mesir, Syria, Kurdistan. Dia dari Kurdistan. Macam Kurdistan boleh jadi amir kepada Mesir. Macam mana type C ini boleh bercakap dengan type A, B, M. Eh? Dia mesti berjaya. Awak mesti berjaya memimpin manusia. Awak mesti berjaya mempengaruhi orang lain. Baru boleh jadi pemimpin. Salahuddin Ayubi, pemimpin. Tapi yang paling penting dia cakap apa? I am Salahuddin. Salahuddin. Yang soleh dalam ad-din. Yang soleh dalam sujud kepada Allah. Menyatukan umat. Ya, kalau Salahuddin ada sekarang. Dia ada di Kuala Lumpur. Apa dia buat? Dia akan beritahu sahabat saudara dia keluar dari Gaza. Semua keluar. Dia akan beritahu semua umat Islam sekeliling itu. Saudi. Yemen. Iran. Mana lagi? Jordan. Mesir. Jangan bagi amaran. Awak ni semua Islam ke tidak? Beriman ke tidak? Bersatu. Perangi mereka. Tapi kena bersatu dulu. Kalau tidak, orang mati kata. Itu kaedah Islam. Islam ada syariah. Islam ada SOP. Bukan pergi main kata. Mati kata. Eh? Ini yang kata konsep Imam Mahdi dan sebagainya. Kebanyakannya kita jahil. Kita tak kaji tentang apokalips. Armageddon. Akhir zaman. Saya pernah duduk lutut ke lutut dengan Imran Hussein. Sheikh Imran Hussein, SIH. Apa dia kata? Dengar baik-baik apa dia kata. Dia menolak Dajjal secara jasad. Tentu sekali kalau tolak Dajjal secara jasad, kedatangan Nabi Isa pun secara simbolik. Imam Mahdi pun secara simbolik. Menurut Dr. Hani Achan yang saya selalu ikuti, dia kata dalam Quran tak sebut Mahdi. Ayat Mahdi di mana? Mahdi orang kata buayan. Nabi Isa Mahdi sehingga dewasa. Dia kata boleh cakap dari buayan. Mahdi bermakna yang dapat petunjuk. Iaitu kalam. Tak ada siapa dapat kalam. Kita menguruskan kalam. Kita mendengar. Kita berfikir. Menguruskan kalam. Menyebarkan. Menegakkan kalam. Okey? Mesti tahu antara objek dengan subjek. Alat dengan tujuan. Kalau tidak, kita asyik akan kutuk type C saja. Type A, you know. Type C pula kutuk type M. Saya kalau jumpa type C, jaranglah saya jumpa type C nak condemn type M lah. Kita, maaf lah, bukan kita. Yang satu grup yang kita kutuk ni. Ya. Yeah? Saya kutuk pun, saya senang saja. Saya dulu kutuk Cina, bahasa Mandarin semua. Saya Cina, nanti TikTok ban aku pula. Kebetulan bangsa, bahasa dan budaya Cina. Wasi huaren lah. Woi cheng wai. Ni si shima ren. Ni zuo shima. Itu bahasa kasar lah, tanah besar. Tapi kita, manusia, kita tengok orang usaha, dia jadi kaya. Kita dengki.
saya ada cadangan. Kita kalahkan dengki kita dan kejayaan. Kalau aku lebih kaya daripada type A, B, C, aku kontrol dia. Ini cakap kasar lah. Ini cakap kasar. Kalau ada duit, aku boleh tentukan awak nak pergi Texas Chicken ke Shanas ke Zara's Bistro ni. Air 8 sini. IOI Mall. So, kita tengok ramai orang naik kereta apa. Saya naik kereta SUV ya, 3,500 cc. Cuba bayangkan minyak dia berapa. Kalau saya tak ambil subsidi, saya nak masuk Thailand bulan depan, bawa kereta, dua kali ganda minyak dia. Ke, ha? Ya? Macam mana kita boleh hidup? Macam mana orang kaya boleh hidup? Macam mana dia kaya? Selain daripada rasa dengki, kita tanya diri kita sendiri. How he become rich? Saya cadangkan semalam kepada apprentice saya, cuba kita jumpa KK Mat. Kita tanya dia, Tuan, Datuk. Okay, Datuk. Tak Datuk menghitam kita. Datuk bos, bos. I nak interview sekejap boleh? Boleh. Dia kena tengah boycott kan? No, no, no. I bukan nak boycott you. I nak tanya you. Macam mana awak kaya? Okay. Saya akan lakukan, tuan-puan. Saya cerita di sini tak guna. Saya akan jumpa bos KK Mat. Biiznillah. Nanti saya panggil tim saya. Kon, hubungi bos KK Mat. Saya nak interview dia. Tanya satu soalan pertama. Bagaimana awak berjaya? Itu sahaja saya nak belajar. Ha, kalau kita jumpa musuh, kita jumpa di Gaza, di Palestin, saya akan tanya musuh, macam mana awak sampai sini? Berapa orang awak bunuh untuk sampai sini? Aku Salahuddin. Tahu tak Salahuddin? Orang tak tahu. Orang kita tak nak ikut lah. Orang kita ni cakap tau. Saya benci tau orang yang cakap Quran wa sunnah fi sabilillah, tapi entah apa dia buat. Ha? Apa dia buat? Menyeleweng pun ada. Menyeleweng amanah. Tak nak ikut syariah. Tak nak ikut sunnah sebenarnya. Apa sunnah sebenarnya? Rasulullah. Kau tak nak, kau tak percaya cara Muhammad ya, yang memaafkan Quraisy, yang buat perjanjian Hudaibiyah. Ya, yang memaafkan Taif. Yang memaafkan orang yang kencing dalam masjid. Yang memaafkan seorang penzina. Bukan sekali, bukan dua kali, bukan tiga kali, empat kali. Kalau tak nak ikut Muhammad, ikutlah Salahuddin. Dia maafkan semua musuh Islam. Kerana kepada dia, bukan musuh Islam. Mereka memeluk Islam. Bila orang tengok perangai kita, bukan perangai manusia yang nafsu, yang amat terhad di atas muka bumi ini. Hidup terhad, hidup sementara. Ya? Dan kita pula tak menjadi contoh. Kita kena usaha macam tu. Kita kena fikir baik. Jangan kritik sesiapa. Mulai saat ini, jadilah macam Rasulullah. Kalau tak nak jadi Rasulullah, jadi macam Salahuddin. Jangan kritik sesiapa. Jangan doakan musnah kufur. Tidak menjadi doa apa ni Salahuddin. Kerana dia ikut Rasulullah. Rasulullah tak pernah doakan musnah kafir. Yang doa tu Nabi Nuh. Itu bukan Nabi Muhammad. Ini orang kita tak tahu. Ada satu doa lagi, Nabi Isa. Tak boleh ikut. Nabi Isa gagal. Nabi Muhammad berjaya. Awak nak ikut Nabi mana? Nabi terakhir. Muhammad. That's it. Very simple. We clear, you know. We very clear. We are very confused bunch. You know. So, akhirlah kekeliruan ini. Saya tak mau kritik. You tengok sekarang saya menyampai sikit aja kat TikTok. Eh. Saya tak banyak bercerita tau. Eh. Mana ramai orang jadi viral, main parodi. Eh? Yang Didi Chronicle tu saya pun dengar seronok. Tetapi bila ada bau, kita sarkastik hanya mengkutuk, mengkritik. Boleh. Tapi you mesti bagi penyesaian. You boleh marah anak. Eh? Suami boleh marah isteri. Anak boleh marah anak. Tapi apa penyesaiannya bagi dia? Rasulullah tak ada marah orang. Rasulullah bagi penyesaian. Ada orang datang kepada Rasulullah kata, saya setuju beriman, mengikut awak. Tapi, saya tak nak solat. Saya nak solat sekali ya sehari. Rasulullah kata boleh. Saya bersedia ikut awak. Ya Rasulullah. Tapi kami takkan hantar satu tentera pun bantu awak dalam perang. Rasulullah kata boleh. Saya akan menyertai awak Rasulullah. Saya akan beriman kepada Allah. Tapi, saya tak boleh berhenti bunuh orang. Orang kacau aku, aku sembelih. Rasul kata boleh.
Kerana Rasulullah mendidik orang dengan akhlak, bukan dengan paksa, bukan dengan pedang. Dia dihunus pedang. Di tangan siapa nyawa anda, wahai Muhammad? Allah atau aku? Rasulullah jawab, Allah. Ha, itu dia. Bolehkah kita sampai tahap tu? Kita tak sampai. Tak sepatut. Saya malulah. Awak tak malu tak apa. Saya malu. Saya tak sampai tahap itu. Jadi bila kita jumpa manusia, apa sikap kita? Assalamualaikum. Salam sejahtera. Peace. Peace on you, brother. Peace on you, sister. Ya. Yeah? I say. Yeah? Kita kena sifat jiwa terbuka. Sifat pemurah, peramah. Sifat mempengaruhi orang. Orang pandang kita sebagai orang yang baik, membawa kebaikan. Jadi saya tak kritik kan. Itu pasal tak berapa popular. Tak perlu popular lah, Pak. Tak perlu popular lah. Saya tahu saya jumpa orang popular. Saya kenal ramai influencer-influencer. Firdaus Wong, Azri Walter. Dan siapa lagi? Akmal Dahlan. Siapa lagi? Dato' Tokin, Nazim, Johan, PBIM. Saya hormati mereka. Bukan senang nak jadi influencer. Kita jangan kritik orang. Kita jangan kutuk orang. Kita cari penyelesaian. Kita cari jalan keluar. Okey, siapa ada jalan keluar? Saya ada jalan keluar bagi orang gemuk. Itu diet keto. Saya ada jalan keluar bagi masalah persekolahan. Atau tak. Takut ramai anak, itu jangan pergi sekolah. Buat cara unschooling. Boleh Google. Unschooling ni bukan campak budak tepi jalan tau. Dia ada, salam tuan, dia ada kaedah dia. Alhamdulillah. You tengok saya, tengok saya. Saya berjaya berapa segi lah, berapa segi lah. Saya tak sombong. Nampak saya tak sombong, saya tidak takabur, adakah saya riak? Tak adalah riak. Alah, walaupun saya tak perlulah kita baca hadis kata siapa yang riak tak kabur tak boleh masuk syurga. Tak payah. Kita sebagai fitrah seorang manusia. Awak nak sombong buat apa? Saya nak tanya awak. Awak nak sombong buat apa? What do you get? So what? You pakai kereta apa? Rumah apa? Bini berapa? Nothing to be proud of lah. You ada bini satu, ada orang bini dua. You ada bini dua, ada orang bini tiga. You ada bini tiga, ada orang bini empat. You ada bini empat, ada lagi. Kan? Jadi, ada. Ini kritik, itu kritik. Maaf. Apek tadi mengkritik orang, maaf. Jangan insinuate lah. Jangan mengada-ngada lah. Kita dalam percakapan Nabi ke macam tu. Oh lama kritik lagi. Tak, kita tunjuk akhlak. Okey, apa khabar saudara? Ini akhlak dia. Apa khabar saudara semua? Apa hari ini mesti baik, ya? Kita berusaha secara sedar takwa kepada Allah, lepas tu tawakal kepada Allah. Wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja. Sesiapa yang sedar tentang Allah, saya tak ada bini bujang tua. Mari jumpa saya. Saya jumpa banyak calon. Andartu, anak dara tuan. Saya tak kisah awak punya silapan, ya. Dengar baik-baik, ya. 15 kali. Dulu saya pernah, tahun 80 saya masuk Islam. Tahun 81 saya jadi guru sementara di Institut Dakwah Pekim. Saya mengajar kelas bersama Hussein Yee, ya. Hussein Yee mengajar, saya mengajar. Orang yang nak masuk Islam, dia akan pergi Pekim, dia akan daftar. Jadi saya pergi kelas saya, saya terkejut. Semua perempuan. Seorang lelaki. Enam perempuan, lawa-lawa, cantik-cantik. Saya pun terkejut. Kenapa lawa-lawa, cantik-cantik? Kerana mereka ikut boyfriend type M. Ini ada type S, type A, type B. Mat Salleh pun ada, Cina ada. Bila jatuh hati sama orang Melayu, orang Melayu handsome. Orang Melayu lembut. Orang luar kasar. Ini betul. Orang Melayu ini bukan lemah lembut. Lemah lembut lain tau. Berakrab, beradab, ada bangsa lain. Lemah dan lembut lain, ya? Orang, jadi ramai wanita tertarik pada orang Melayu. Dia masuk Islam. Dia kahwin, dia perlu masuk Islam. Jadi dia pergi Perkim, Apek duduk sana masa tu. Muda lagi Apek. Usia 20 tahun. Saya jadi guru bantuan. Sukarela. Saya tengok lawa-lawa semua. Boyfriend mereka semua tunggu kat bawah dengan motosikal dan kereta. Mereka nak dapat sijil lah. Kad
kad hijau lah nak masuk Islam supaya boleh nikah sama boyfriend masing-masing. Ya, ada yang janda pun ada. Lelaki lah dia. Jadi tanpa kad hijau tu mereka tak boleh nikah. Jadi kita selesaikan lah. Apa kad-kad ni? Nikah ni. Walaupun awak jahil boleh nikah. Yang tak tahu apa syarat nikah, Allahu Akbar. Saya bukan ustaz lah. Tanya Ustaz Zainal. Ustaz Azhar Idrus lah. Apa syarat nikah? Okay. Jadi saya beritahu mereka, I don't care how you come to Islam. Saya tak kisah bagaimana anda datang kepada Islam. Saya ini memuji ke mengutuk? Jadi I don't care how you come to Islam. Saya tak kisah bagaimana puteri-puteri ini datang beri Islam. Lawa-lawa awak semua, cantik-cantik. Kita tahu apa tujuan dan kebaikan, nak kahwin sajalah. Bukan kahwin dengan awak. Dia ada boyfriend masing-masing, buah hati masing-masing. Saya tak kisah bagaimana anda datang kepada Islam. Saya akan beritahu mereka. Tapi yang penting anda sekarang Islam. Sekarang kita fikir apa nak buat sekarang. Saya tak kisah anda ni bujang, tua, lapuk. Macam mana awak sudah terlepas peluang. Bagaimana kesilapan awak dulu. Saya tak kisah awak anak dara tua ke, janda ke, silap ke, apa ke. Manusia semua buat silap. Rasulullah pun buat silap. Banyak Rasulullah buat silap. Banyak Nabi buat silap. Kerana mereka ada kebebasan. Kalau Allah tak bagi kebebasan, It's not real lah. Kalau saya tak ada kebebasan, tak ada akhirat tau. Tak ada penghisapan. Tak ada syurga neraka. Kalau kita tak ada kebebasan memilih. Kerana depan Allah kata, aku tak bebas memilih, ya Tuhan. Ya Tuhanku, aku tak bebas memilih. Aku dipaksa. Dimaafkan ke tidak? Tak dimaafkan. Siapa yang baca Quran tahu? Aku mustas'afin, aku ditindas di Gaza ini. Allah tak maafkan. Kenapa awak tak berhijrah? Bukankah bumi kami luas? Boleh berdebat tau. Kita boleh berdebat. Tak payah berdebat lah. Ini bujang tua ni, tak payah berdebat. Awak nak kahwin kan? Awak tak dapat carikan kan? Saya boleh carikan. Tapi awak jangan memilih lah. Awak memilih aku sepak kan betul. Tak payah sepak. Awak sendiri bujang tua sampai mampus. Cuba fikir. Anak ada? Tak ada. Kalau ada, Alhamdulillah lah. Cukup lah tu. Anak berapa? Ada satu dua sudah lah. Apa ada empat? Cukup lah. Cucu dua? Sudah lah. Biar orang lain cat. Bantu orang lain. Pernah sekali awak fikir bantu orang lain? Asyik. Bantu aku. Bantulah aku, Pek. Tolonglah kami, Pek. Kami susah. Boleh tak satu hari awak kata, Pek, saya nak bantu awak? Wah. Itu lain ni. Semua tanya, Pek, bantulah saya, Pek. Pek, tolonglah saya. Pek, tolonglah saya. Pernah tak sekali, boleh tak sekali orang datang kepada saya, Apek, saya nak bantu awak, Apek. Wallah, itu, ini skim cepat kaya ke ni? Saya Bitcoin ke, crypto ke, blockchain ke, menipu ni. Tak ada orang akan bantu awak. Awak bantu sendiri. Allah pun tak akan bantu awak. Allah tak bantu Rasulullah. Orang tak faham. Allah tak bantu umat. Orang tak faham. Yang intan surullah hajan surukum wa yusak bi'akdamakun. Siapa yang bantu urusan Allah, baru Allah bantu urusan dia. Dan bukan Allah tunggu sana, awak bantu dulu. Tak. Bantu itu adalah karma. Awak bantu saja, reaksi alam ialah awak terbantu. Macam saya ni. Saya cakap ni untuk bantu awak ni. Saya terbantu urusan saya hari-hari ini. But, itulah. Very special. Okay. So, thank you very much. Ada orang baru share live saya. Saya cukup terima kasih. Toceh. Kongsi. Jadi, hari ini saya akan pergi pavilion. Siapa nak jumpa? Jam pavilion Publica. Republic of... Food Republic. Apek akan duduk sana buat kerja bersama tim Apek. Siapa nak jumpa? Boleh jumpa di sana. Dan Apek macam mana sibuk pun akan ambil masa 2 minit bercakap dengan awak. Walaupun Apek berapa sibuk pun, kalau jumpa saya, Assalamualaikum Apek, saya akan berhenti kerja saya. Saya akan bagi 2 minit sahaja kepada tuan. Apa khabar? Apa cerita? Saya tak akan tanya kenapa tak kahwin. Ambil calon ni, saya cakap terus.
Lepas tu assalamualaikum. Itu saja. Inilah positif. Saya jumpa, saya tengok 37 tak kahwin, 32 tak kahwin, 40 tak kahwin, 30 tak kahwin, 26 tak kahwin, 27 tak kahwin, 19 tak kahwin, kau tak jaga, lama-lama terlajak 25, 30, 35 tahun tak kahwin. Kita jangan tanya sebabnya. Kita jangan tanya, gejala ni ramai tak kahwin ni. No need to tanya. You understand? Solve the problem. Rasulullah solve the problem. Awak pergi kepada Muhammad Ibn Abdullah, Rasulullah SAW, dia menyelesaikan masalah anda. Ya. Yeah. Dia bukan jenis orang, bos, saya ada problem bos. Bukan bos tu cakap, lu ada problem, saya lagi banyak problem. You ada problem, tak mampu pergi kekimat, bos kekimat lagi besar problem. Ha. Okay. Kita kena positif tuan, kita jumpa orang kan, bukan what's your problem, here's the solution. Yes, your solution. Betul tak? Jihad sebenar. Apa ya bang? Last, okay. Ini soalannya sebelum saya bertolak. Saya ada masa lagi sikit sebelum jumpa. Okay, jihad sebenarnya. Jihad sebenar apa bang? Soalan bagus. Kerana ada orang kata jihad perang, ada orang kata jihad nafsu. Kita pergi pada Quran lah, mujahadah lah. Jihadun, kepada saya lah, ini mendalam lah, tapi okey lah, tak apa. Mendalam ya, mendalam. Jihad sebenarnya ialah memahami Allah. Jihad sebenarnya kepada saya ialah memahami Allah. Ada nas dia. Saya nak pendekkan ya. Jadi kita hanya boleh mengenal Allah dengan nampak dia, tak boleh. Dengar dia, tak boleh. Jumpa Rasulullah, tak ada. Jumpa dalam mimpi mungkin. Tapi nak jumpa macam ni, ya Rasulullah, tak boleh. Selain dari Allah, tak boleh. Jihad sebenarnya mengenal Allah. Orang kata mengenal diri, bolehlah. Orang kenal diri dulu boleh. Kahwin dulu, bolehlah. Beranak dulu, bolehlah. Whatever it is. Siapa yang tanya soalan tu, mesti serius. Mesti you fikir, apa jihad aku sebenarnya? Apa jihad aku sebenarnya? Kepada saya lah, jihad saya sebenarnya ialah sedar tentang Allah. Kepada saya, ini saya. Saya tak paksa orang lain. Dan ia satu cabaran. Bukan tunduk je, jangan tunduk je. Terpandang orang. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Tapi jihad sebenarnya dia ada dua, syariat atau hakikat. Syariat ialah jalan lah, tengok. Tengok jalan lah. Tengok, wish. Tunduk pandangan. Hormat. Percakapan, cakap yang baik. Kan? Itu jihad tu, mengawal perasaan. Kerana kita dalam badan kita, kita dengan akal kita, kita diberi kebebasan. Kita boleh cakap no, kita boleh cakap yes, kita boleh cakap type A, type B, type C. You can. Kita boleh guna akal atau buang akal ke laut. Boleh. You are free tau. Awak bebas. Awak nak berhenti kerja gomen, boleh. Awak nak lawan gomen, lagi boleh. Awak tak nak cucuk, boleh. Awak nak cucuk, lagi boleh. Awak nak menyusahkan diri, boleh. Awak nak senangkan diri, boleh. Kita semua tahu. Nak buat ke tak nak buat, boleh. Apa lagi kan? Sorry to say. Oh, saya no. Sorry to say, saya minat Islam. Saya takut nak beritahu. It's like this. What is Islam? Islam is not a status. Islam is not satu yang you... Orang kata memeluk Islam kan, saya ada definisi yang lebih baik tentang Islam. Menurut Quran, wa ana minal muslimin. Jangan panggil diri awak mukmin. Muslim makna you tunduk, you sedar. In fact, your mom is a Muslim, you know. You tanya mak. Mak suka-suka sejahtera anda. Yes. You are orang sejahtera. Islam Muslim ialah bahasa Arab. Dan bahasa Melayu sejahtera. Dan bahasa Inggeris, peace, submission. Do you submit? Do you want peace? Yes. You are Muslim. Tak payah sebut. Kalau mam you tak terima, kerana istilah. Le oi sek fan ma, lu cakap apa? Orang tak terima kalau orang tak faham bahasa kita. You understand? Quran bahasa Arab.
We not bahasa Arab. I'm talking to you in Malay. Okay, that was English. Eh? I'm talking, I'm speaking to you in English, your language. Siapa cakap nak awak? Lu bangsa apa? Saudara bangsa apa? Kita lu mau cakap Hokkien, okay, saya kong mah. Lu, sini. Kuantung Hua. Lai kong meh. Saya keng lah. EDC Islam tu selamat. Yes. Yes. Cakaplah benda selamat dengan ibu. Kenapa nak label? I am Mujahidin. Salahuddin pun cakap, my name. I am Salahuddin. Dia bukan my name is Salahuddin. I am Salahuddin. Itu bahasa Arab. I am. You know? I am Muhammad. Macam tu eh? I am Muslim. What does it mean? You must be a Muslim. You behave like a Muslim. You know? Are you? Are you? Yalah, kita harap gitu. And siapa non-Muslim? Kebanyakan orang yang kita sangka non-Muslim sebenarnya dah Muslim atau separuh Muslim. Sama ada you Muslim atau kufur. Kufur ialah orang yang mentuk kebenaran. Dia ada tutup ke kebenaran? Dia ada ambil ke guni bagi tutup kau? Yeah? No. Tapi kita terasa. No, saya cakap ini bukan saya saja cakap. Tok Guru yang betul akan cakap. Saya belajar daripada nak kata Tok Guru. Oh, hanya Allah yang betul, ya. Hanya Allah yang hasan. Kita tahu kita sampaikan. That's all. I'm atheist Christian. Ada atheist Christian. Saya dulu atheist Christian lah. I was atheist. I was a Christian. I mean, sorry to say, you cannot be a Christian and atheist, you know, at the same time. So I became atheist. I was a Christian, I became atheist. Then I become Christian balik. Because I become Muslim. Not to say I become. I believe. What's your belief? Apa kepercayaanmu? I believe there's no God. It's okay. Because God gives us the freedom. The question is, who is God? Who is God? Saya kata, God is... itu bukan God. Bila orang kata, Tuhan ialah... itu bukan Tuhan. Kalau Zen Buddha, Tao, saya ikut falsafah Tao, Cina dulu saya dah belajar. The Tao, what is the Tao? Tuhan, the Tao is. Tuhan ialah. Tak ada titik pun. Tuhan ialah. Awak sebut saja bukan Tuhan. What is God? God is the force. Dulu saya tengok Star Wars. May the force be with you. Feel the force around you. Okay, saya beriman. The God. Apa Tuhan? Tuhan bukan pun tak boleh sebut. Mengikut Ibn Arabi. Ibn Arabi. Sheikhul Akbar. Khatam al-Wali. Yang tulis Fusus al-Hikam. Ini orang tasawuf ni. Menurut dia, Alhamdulillah Rabbil Alamin ialah Allah. Hanya Allah bisa memuji Allah. Awak tak boleh puji Allah. You tak wujud. We do not exist. So you say you are Christian or atheist or whatever. No, we are nothing. Sebenarnya nothing, menurut Ibn Arabi, nothing itu pun nothing. Awak tak boleh sebut nothing. Right? Nothing is something. What is nothing? Nothing is something, you know. Salahuddin, everything. Oh, nothing and everything. Okay, I have all the time now. I'm about to go back to work. Semua agama ada Nabi dia kan, tuan? Semua kaum ada Nabi dia. You dah pernah jumpa Nabi. Okay, itu cerita lain. Itu cerita lain. In every time, in every place, there is a Nabi pemberi amaran. Every time, in every place. Quran sebut. Semua agama sama saja mengajar umatnya berbuat baik. No, no, no. I disagree. Agama adalah ciptaan manusia. Agama adalah ciptaan manusia. Balik pada Quran. Balik pada falsafah. Balik pada Quran. Dia tak sebut agama. Dia sebut ad-din. Apa itu ad-din? Satu transaksi antara kita dengan pencipta. Ini cerita panjang. Kita tak ada masa. Kita tak ada masa. Macam wal-as. Orang salah tafsir wal-as demi masa. No. Pergi leksikon bahasa Arab. Apa maksud as? Perahan buah. Kenapa? Macam mana dia boleh jadikan waktu? Kau ni kata waktu asar. Itu waktu asar, bukan as. Dia tak sebut wal waktu asar. No. Wal as. Macam mana Pek tahu?
Apek bukan tahu sendiri. Apek tanya dengan orang bahasa Arab. Ha. Macam Zalikal Kitab. Itulah kitab, bukan ini kitab. Haza kitab, ini kitab. Quran bukan ini, Quran itu. Kalamullah. Sebab orang Sunni kata Qadim. Boleh bergaduh loh. Boleh bergaduh. You just study, you know. There's no problem, you know. You have ChatGPT, okay. You have Google, you have Google. You, I can tell you something. You can search for it. It's up to you, man. It's up to you. It's your life. Time goes by. Well, us, kita kena perah. Islam iman ihsan, okay. I know that hadith, okay, from my both parents. Okay, but now it's your turn, man. It's your turn. It's your turn. Your life. One day you become parent. Their turn. Now Gen Z, yeah? Gen Z, Zen Alpha. I believe God, but I don't know which God. Aku suka perempuan, tapi aku tak tahu yang mana satu. Are you going to tanya lah apa? Okay, okay, we get straight to the point lah. Which God? Nah? Very simple, very simple. The definition of God is there's no definition. Okay? Kalau you boleh define God lah, Tuhan je lah, itu bukan Tuhan. Menurut Cina Apek. No, bukan menurut saya. Beribu tahun lah. Zen, Buddha, Taoism, Taoisme, Sikhism, Hindu, Zoroastra, maupun Islam, maupun Quran. Allahu la ilaha illa wal hayu qayyum. Dia tak boleh define. Awalu wal akhiru wal zahiru batin. La taqdu sinatu wala naum. So you baca, dia beyond definition. Tidak ada dua orang berbual melainkan dia yang ketiga. Mana? Mereka tanya pasal aku, beritahu bahawa aku dekat dan aku jawab doa mereka yang menjawab. Okay, this is my last point. Very important verse, very important verse. Untuk bukti Allah ada. Ini bukti ya. Dengar baik-baik ya, 15 kali. Nanti saya upload, you dengar balik kat YouTube 15 kali ya. Bukti Allah yang ada ialah dalam ayat itu. Mereka tanya aku pasal aku. Dengar baik-baik ya. You memorize this. They ask me. They ask you about me. Mereka tanya awak pasal aku. Jawab. Tell them I am near. Aku dekat. Qarib. Dan aku jawab permohonan mereka yang meminta. Itu rahsia dia. To prove God exists, you know that he's near. And you ask from him, he answer you. Kalau dia tak jawab, tak ada proof Tuhan exist. You boleh jadi atheist. Ini jaminan dari apa? Berdasarkan ayat tadi. Okay? Untuk buktikan, dalam bahasa Melayu, untuk buktikan Tuhan wujud. Kerana ada soalan yang sama dalam Quran. Ketahuilah bahawa dia hampir. Ini saya tengah beritahulah ayat tu sebut. Beritahulah, aku hampir. Dan aku jawab doa mereka. Jadi macam mana awak nak berdepan dengan Allah? Dia dah hampir. Awak kena minta dengan dia. Jangan minta dengan ustaz. Ustaz, tolong doakan. Boleh. Nak, tolong doakan ibu. Ayah, tolong doakan. Rasulullah, tolong. Tak boleh. Ayat tu sebut, I am near. I answer those who ask from me. Me. Aku, bukan kami. Kami tu malaikat sekali. Me. Minta redaku, niscaya aku kurniakan. Pernah tak? Saya pernah. Allah jawab tak? Jawab. La tuklifu mi'an. La tuklifu mi'an. Tidak mungkin janji. No need to ask who is God. No need to find God. Ask. Orang kata pray kan? Orang kata doa kan? No. Ask. Rabbi. Tak payah Allahumma. Itu Ibrani punya minta. Jangan ya Rab. Itu musyrikin yang minta. Kerana dia jauh. No. I am near. Dengar ayat tu baik-baik. I am near. Aku hampir. Iyaka. Nampak? Iyaka nasta'in. Ihdina. Berikan kami. Tunjuk kami. Dia tidak ada Allahumma. Tidak ada ya Rab. Rabbi. Fili. Ampun aku. Dia tidak ada pun inna ahna as'aluka. Inna as'aluka, sesungguhnya aku minta. Itu tak minta. Sesungguhnya aku meminta dengan Tuhan apa? Itu bukan minta. Minta ialah Tuhan apa? Saya nak duit. Itu masih bukan minta. Awak cuma cerita awak nak duit. Tuhan apa? Bagi saya duit. Itu baru minta.
kalau saya Allah, saya akan bagi lah kan. Tapi Allah yang kata, ask from me, I shall grant. Saya pernah minta dapat terlalu banyak duit. Betul saya cakap, wallahi. Tak guna, tak guna saya cakap. It's no use someone else explaining. You datang jumpa saya. Ya, datang jumpa saya. Ya. Sekian. Banyak sangat komen. Terima kasih semua. Banyak komen saya tak dapat ikut. Janin berusia 3 bulan dan rahim, aku... itu ayat. Bukan roh dia masuk, dia tiup. Ini lain hari kita bincang. Lain hari kita bincang tentang roh. You boleh ikut Dr. Hani Achan tafsirnya. Ini roh, nafs, korin, korib, syaitan, iblis. Hawa. Hawa bukan perempuan. Okay. Alhamdulillah Rabbil Alamnya. Itu betul lah. You kena ikut ayat dia. Dan juga assalamualaikum, ya. Saya cek dalam Quran tidak ada assalamualaikum. Kalau ada beritahu saya lah. Dia assalamualaikum. So, saya pun ucap assalamualaikum dan jawapan dia pun assalamualaikum. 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 Tapi orang pergi buat waalaikumsalam. Saya cek semua. Saya masuk Islam, saya cek semua. Tengok anak bulan ke, yang kalau ada apa-apa, you buatkan hisap ke, rukiah ke. Saya tanya, ada nampak tak anak bulan? Orang kata, cak mohon dah beritahu dah raya esok, awak pula sibuk. No. Saya ikut nos. Kalau kata tengok anak bulan, saya tengok anak bulan masa subuh. Nampak tak? Nampak tak benang putih? Saya akan buat tu. Quran kata, kahwin, kahwin. Kahwin, ya. Beranak, beranak. No family planning. Saya lihat orang Cina masuk Islam. Boleh ke masuk Islam? Boleh ke masuk Islam? Can you... alright. Any more point? So, thank you very much. Mengakui bahawa tiada Tuhan selain Allah dan memang Rasulullah dan hamba-Nya. Itu kalimah syahadah. Saya cari dalam Quran, tak jumpa. Tapi ada satu hadis, Abu Sufyan, luar kota Makkah sebelum mereka pun. Saya cari, kerana begini tuan, saya cari bagaimana saya nak masuk syurga. Saya cari. Saudara kena cari. How do I know I will enter Jannah? Ada dalam Quran. Ada. Boleh Google. Cari sendiri saudara. Cari sendiri Quran depan kita. Cari sendiri. Dan saya bukan Quranis. Saya bukan anti hadis. Quran is hadis. Quran is hadis. Sahih. Selain itu, bukan, ya. Selain itu sejarah. Okay. Okay, that's it. Thank you very much. We'll meet again. How many people? Masya Allah. Subhanallah. Aku lebih hampir dari urat. Yes. Lebih hampir urat ke hampir. Hampir mana korib. Untuk bukti dia korib ialah, awak minta aku, aku kurniakan. That's the only way to prove God exists. Hey, Tuhan ada lah. Hello, Tuhan ada. Tuhan ada. Apa buktinya? Awak minta. Itu ayat dia lah. Itu dalilnya. Ini ayat Allah tau. Itu bukan ayat Rasulullah. You mesti bezakan lah. Ini ayat tuanku. Bukan bendahara. Ini ayat tuanku. Bukan hang tua. You mesti ingat. Beza antara Tuhanku. Dialah royak do. Ask from me. I am near. I shall grant you. Minta dari aku. Aku dekat. Ada tak awak minta? Saya tak masuk campur. Itu antara kamu. Diri saya, ada tak saya minta? Itu masalah dia. Itu soalan yang penting bagi masing-masing. Okay, ya? Thank you very much. Saya akan cuba baca. Kalau saya betul tiada salam, yang ada salam. Tapi saya tak suka bergaduh. Orang kata, tak boleh ucap ni. No, itu bukan Rasulullah. Kita tunjuk, kita beritahu, terpulang masing-masing. You want to follow, you don't follow, is your life. Is your life. You dengar dulu lagu, ha? Itu. Is your life. Kebenaran datang hanya kepada yang mencari. Yes, dari satu segi betul. Kerana Allah bagi kebebasan untuk awak mencari. Kalau dia tak bagi kebebasan, ya, just pop, tepuk saja. Aku pilih kau lah. No. Itu adalah takdir. Kita mesti bezakan antara Jabariyah dan Qadariyah. Kita mesti tahu bezakan. Nafi isbab. Itu semua istilah-istilah bahasa Arab. Kita cuba terangkan bahasa mudah. Sekian saja. Rabbi zidni ilman. Kita minta.
ia kena budu wa. Jadi Al-Fatihah itu very complete. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Malik Yawmiddin, Iyaka, only to you, Iyaka. Nak budu kami pilih untuk ikut. Wa iyaka nasta'in, hanya engkau kami pilih untuk dapat pertolongan, bantuan. Ayat-ayat ini bantu kita. Ihdinash shiratal mustaqim, tunjuk kami kepada jalan yang mustaqim. Itu orang kata lurus, dia banyak benda yang lurus tu. Dia ada banyak tu. Iaitu kalam lah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, iaitu jalan mereka yang dapat nikmat. Nikmat ini bukan nikmat set, kan? Bukan nikmat makan. Nikmat dapat nur cahaya Allah. Kerana lawan dia, dia murka ayat Allah, dia tolak ayat Allah. Walau dolin, dia tak tahu apa ayat Allah. Kebanyakan kita macam tu. Kita nak beriman tapi kita tak tahu siapa dia kita beriman. Itu walau dolin. Okay, so kita masing-masing sama-sama belajar. Yang penting tu tak lama lagi ke dalam. Tak baik cakap macam tu. Tak baik cakap macam tu. Seolah kita tak masuk dalam. Ya, tak baiklah ya. Kita pun masuk. Saya pun masuk dalam. Saudara pun masuk dalam. Malaikat pun Allah boleh matikan. Okay? Semua malaikat pun dimatikan. Malaikat maut pun dimatikan. Ya? Kita kena kenal lah. Kita cakap Islam. We must know what we are talking about. Alright? Apa tu hilang cahaya? Sahabat. Thank you very much. Sama-sama. Hope to meet you all. Kita bersalaman bila kita jumpa. Bersilaturahim. Bertaruf. Akan mendapat kurniaan rezeki lagi kerana Allah janji dalam Quran. Siapa yang bersalaman silaturahim kerana dia, berpisah kerana dia, Allah sayang, Allah rahmati. Dan ucap-ucapan yang baik. Jangan kutuk mengutuk. Jangan condemn sesiapa. Jangan condemn diri sendiri, tak boleh. Jangan bunuh diri, tak boleh, haram. Jangan bunuh sesiapa, jangan bunuh sendiri. Bukankah non-muslim masuk Islam dalam hati perkauman? Okey, lain waktu kita akan bincang. Allah berikan kita ilmu. Rabbi zidni ilman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina azabannar innaka samiul alim. Sesungguhnya Allah Maha mendengar, dia Maha hadir. Al hayyum ya qayyum. La haula quwata illa billah azim. Hasbunallahu ni'mal wakil. Rabbi fili warhamni warzuqni wadini afini wafu'ani. Inna salati wa nusuki wa mahyayati lillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum.